PM nafi kerajaan promosi liberal atau pluralisme agama. Permohonan Yusof Rota paksa polis dedah poligraf ditolak. Takiuddin nafi MB Perlis dipaksa letak jawatan. KBS pastikan Faisal Halim dapat rawatan percuma. Fahmi beri bayangan semangat moral PN runtuh. SPRM tidak berhasrat tahan Tun Mahathir. PAS keluarkan fatwa haram jika tidak keluar mengundi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam NetStep 7 Terhangat, 7 berita politik Malaysia paling trending. Jangan lupa untuk subscribe YouTube NetStep TV dan follow Facebook NetStep Malaysia. Perdana Menteri menegaskan Persidangan Pemimpin Agama Antarabangsa ICRL 2024 yang dihadiri tokoh daripada pelbagai agama bukan bermaksud Malaysia mempromosikan pandangan liberal mahupun pluralisme agama. Sebaliknya, Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan persidangan berkenaan bertujuan untuk menyemai kefahaman dan saling hormat-menghormati meskipun berbeza agama. Beliau berkata ketika menyampaikan ucapan perasmian di Persidangan Pemimpin Agama Antarabangsa 2024, seseorang Muslim itu perlu tunjukkan karakter yang bertoleransi, saling faham antara satu sama lain dan penyayang selain bersifat adil. Setiausaha Agong Liga Dunia Muslim dan Pengerusi Pertubuhan Ulama Islam Syekh Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Issa turut hadir pada majlis yang sama. Tambah Datuk Seri Anwar, keadilan bukan hanya perlu ditegakkan di dalam negara sahaja, malah juga disebarkan ke negara lain. Selain itu, para pemimpin agama seluruh negara digesa supaya berani memperjuangkan keadilan selain menyebarkan kefahaman dan perpaduan tidak kira di mana jua. Perdana Menteri berkata, sebagai pemimpin agama, sama ada Muslim, Hindu, Buddha atau Kristian, semua perlu konsisten menolak ketidakadilan terhadap sesiapa pun dalam dunia. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Muhammad Yusof Rota untuk memaksa polis mendedahkan keputusan ujian poligraf yang diambilnya pada Disember 2019. Pesuruhjaya Kehakiman Johan Lee Abdullah menolak penemuan pihak ketiga oleh Yusof yang mahu bergantung pada ujian itu untuk mengukuhkan samannya berhubung dakwaan serangan seksual oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pada 17 Disember 2019, plaintif ke Bukit Aman untuk menjalani ujian poligraf berhubung siasatan polis terhadap dakwaan salah laku seksual oleh Datuk Seri Anwar. Pada 2021, kemudian Yusof memfailkan tindakan sivil atas dakwaan bahawa Datuk Seri Anwar telah melakukan serangan seksual terhadapnya di pejabat Presiden PKR pada Oktober 2018. Yusof mencuri tumpuan apabila pada 4 Disember 2019, semasa sidang media, dia mendedahkan akuan berkanunnya yang memuatkan dakwaan serangan seksual oleh Datuk Seri Anwar. Pada 14 Januari 2020, Jabatan Peguam Negara mengumumkan bahawa terdapat kekurangan bukti untuk mendakwa Datuk Seri Anwar di Mahkamah Jenayah berhubung dakwaan itu. Takiuddin Hassan memberitahu tiada mana-mana adun di Perlis membuat desakan supaya Muhammad Shukri Ramli meletak jawatan dan diganti pemimpin baru susulan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Katanya Shukri menjalankan tugasnya dengan baik dan tiada keperluan untuk mendesak beliau meletak jawatan. Dakwaan mengenai desakan peletakan jawatan itu hanya dimainkan pihak lawan yang ketandusan isu, malah beliau menegaskan Shukri hanya disiasat dan belum terbukti bersalah. Kami selalu bersatu Perlis dilapor sedia menggalas tanggungjawab menerajui pentadbiran negeri itu jika wakil parti berkenaan diminta berbuat demikian dengan sebarang keputusan mengenai kedudukan Shukri tetap terletak kepada kebijaksanaan Raja Perlis dan pimpinan tertinggi PN. Rabu lalu, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan Shukri memberi keterangan selama 8 jam mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009 membabitkan dakwaan salah guna kuasa.
Kementerian Belia dan Sukan KBS akan memastikan tonggak skuad Harimau Malaya Faisal Halim mendapat rawatan terbaik secara percuma di Institut Sukan Negara sebagai menghargai jasa pemain 26 tahun itu kepada negara. Menterinya Hannah Yeoh berkata, pihaknya akan memastikan Faisal Halim mendapat sokongan dan rawatan yang diperlukan sepanjang tempoh pemulihan yang dijangka mengambil masa beberapa bulan. Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail mengingatkan masyarakat untuk tidak membuat sebarang spekulasi berhubung insiden menimpa dua pemain bola sepak negara. Menurutnya, di pihak polis Diraja Malaysia, PDRM, ikhtiar disusun untuk menangkap pelaku yang terlibat dalam kes terbabit. Beliau juga mengesahkan polis sedang mengesan pemilik akaun media sosial yang dipercayai menimbulkan kebencian terhadap pemain bola sepak kebangsaan. Ahad lepas, arena bola sepak tempatan dikejutkan dengan insiden Faisal Halim cedera dipercayai disimbah asid dalam kejadian di sebuah pusat beli belah dan dilaporkan mengalami kelecuran. Ia merupakan kejadian malang kedua menimpa pemain kebangsaan selepas Muhammad Akhyar Abdul Rashid cedera di kepala dan kaki selepas diserang dua penyamun di kawasan kediamannya di Kuala Terengganu Khamis lepas. Ketua Penerangan PKR Fahmi Fazil memberitahu ayat jika ditakdirkan Pakatan Harapan menang seolah-olah membayangkan moral dan semangat Perikatan Nasional telah runtuh. Katanya ayat itu seolah-olah membayangkan bahawa PN sedia mengaku kalah pada pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Kuala Kubu Baru Sabtu ini. Semalam, media melaporkan Datuk Seri Taqiyuddin mendakwa bahawa kerajaan menyalahgunakan aset untuk berkempen pada PRK KKB dan PN akan menfailkan petisyen di Mahkamah Pilihan Raya sekiranya PH menang pada PRK berkenaan. PRK itu menyaksikan pertandingan empat penjuru melibatkan Pang Sok Tau, Pakatan Harapan, Khairul Azhari Saud, Perikatan Nasional, Hafizah Zainuddin, Parti Rakyat Malaysia dan Yau Ke Zin Bebas. Ia diadakan susulan kematian penyandangnya Lee Ki Hiong, 58 tahun akibat kanser pada 21 Mac lepas. Siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap Tun Dr. Mahathir Mohamad masih berjalan, namun bekas Perdana Menteri dua kali itu tidak akan ditahan dalam masa terdekat. Perkara itu disahkan Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki ketika ditemui pemberita pada Majlis Peluncuran Strategi Pembatrasan Rasuah NACS 2024-2028. Sebelum ini, Azam dilaporkan mendedahkan bahawa Dr. Mahathir ialah antara individu berprofil tinggi yang disiasat oleh SPRM berhubung isu pengisytiharan harta. Berikutan itu, dua anak Dr. Mahathir, Mirzan dan Tan Sri Mokhzani juga diberi notis untuk mengisytiharkan harta dalam tempoh yang dinyatakan dalam notis mengikut Seksyen 36 Akta SPRM 2009. Selain itu, media melaporkan Mokhzani turut disiasat mengikut Akta SPRM 2009 serta Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan menegaskan haram jika ahlinya tidak keluar mengundi pada PRK KKB Sabtu ini. Katanya ia bukan satu fatwa, sebaliknya arahan untuk ahli PAS layak mengundi di kawasan itu bagi memastikan kemenangan calon Perikatan Nasional Khairul Azhari Saud. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam ceramah perdana PN di Ampang Pecah yang turut dihadiri pengerusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin. Mengulas lanjut, Taqiyuddin berkata arahan kewajipan keluar mengundi jelas termaktub dalam perlembagaan PAS dan ia perlu dipatuhi. Sekian sahaja 7 terhangat. Jangan lupa bersama saya setiap hari pada waktu yang sama untuk ikuti 7 berita politik Malaysia paling trending hanya di 7 terhangat. Follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Mira Kila, Assalamualaikum dan salam sejahtera.